Sekarang, Ciko nak kenalkan huruf G. Yang ni G besar. Dan yang sebelah dia tu G kecil. G kecil comel sebab dia ada ekor. Macam Ciko. Jom, ikut Ciko. Sebelah kiri Ciko ni semua suku kata yang kita boleh buat dari huruf G. Mari Ciko tunjuk. Kita sebut sama-sama tau. Ga. Ga. Ge. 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 Gi. Gi. Gigi. Go. Go. Gu. Gu. Yeay. Dah cukup semua. Lepas ni kita nak buat apa ya? Buat perkataan. Mari ikut. Sekarang, kita nak buat perkataan dari suku kata G pula. Ayo. Gali. Gali. Mari kawan-kawan, ikut sama-sama. Gali. Geli. Geli. Gesel. Gesel. Gigi. Gosok. Gosok. Guli. Ada pelbagai lagi perkataan yang kita boleh jumpa dengan huruf G. Mesti cikgu kawan-kawan akan ajar banyak lagi. Apa-apa pun, jom kita nyanyi dulu. Kawan-kawan seronok tak dengar lagu tadi? Ciko seronok. Ingat ya kawan-kawan, sentiasa tanya cikgu kalau tak faham. Nak belajar tak boleh malu. Miau, miau. Bye. Jangan lupa like dan subscribe.